ใส่ปีนี่ปีเหรอมาอ๋อจำมั้งจำเลขของน้องถ้าได้ตีปีประมาณนั้นเป็นจุดบัดได้ก็คือตีกันนะชนะมีตีนะ I can't do it.
I'm looking for the little jama. No. Pare, cocet. Basrai cocet. Dua tu parai. Bye. Ini bye yang berapa oi dah. Ye, keluar panah naik mencuk gendang. Baik bong ya. Saya ikut ni ni ni. Kita dah ni ni ni. Minta tiga ni. Hmm, minta bong way. Hmm, minta uli. Nai. Hmm, hu. Dah dah buat kop ni awi. Kian. Kita tadi dah nak datang ke? Tengok. Ya nak. Perahu ini terlalu tak. Mending dahulu. Tadi dia cuma seik. Đây cho xí sạch đi. Bộ cái đốt tôi kéo xì. Cái bộ phục hết. À steel, steel anh, steel nào steel. À cho chữ steel. Nó to nó đầm nó tao mà nó mới cục. Tam lah, tam dia tu betul peram nanti, kawan, apa nanti, kawan. Akuit.